self-opinions. Saya cukup uphold, saya cukup jaga integriti saya. So please, okay. Okay, kebetulan Datuk Sri Azman call saya untuk dia kata saya perlu buat apa, berjumpa reporter bakat sahabat terlampau banyak atau mahan. So saya agree lah. Saya datang, saya sengaja balik awal ni. Saya sebenarnya daripada Kedah. So saya balik awal, balik semalam. So okay, ini cerita sebenarnya, tuan-tuan. Cerita sebenarnya, please ah, please you tulis it clearly, you bagi tu ke public. 14 hari bulan Mei 2018, semasa saya di alam persaraan, pensyen, saya dipanggil oleh Tun M selepas GE 14, pada 14 bulan Mei saya dipanggil berjumpa dengan Tun M di Yayasan Perdana Pesin 8 Putrajaya. Okay. Selain saya yang dipanggil, turut dipanggil ialah Datuk Sri Mustafa Ali, KP Immigration, Datuk Sri Saurin Khalid, KP GPJ. Both they are MSCC officers. Dua orang ni pegawai MSCC but attachment di Immigration dan GPJ. Okay. Dan seorang lagi pegawai SPM juga. Jadi so, empat orang kami dipanggil ke sana. Saya orang pertama jumpa Tun M, dipanggil jumpa Tun M pada hari itu. Tuan Sri, Tuan dan Puan, sebenarnya bila saya nak jumpa PM tu, dalam hati saya, saya tak bercadang pun untuk kembali kepada SPM. Saya tak bercadang pun pada masa tu, sebab saya dah merasai peritnya hidup saya semasa saya jadi semasa saya bertugas selama 32 tahun, terutamanya semasa saya menjadi pengarah siasatan dan semasa menjadi timbalan ketua pusatjaya operasi. Bagaimana perit, sengsara, tension, pressure yang saya hadapi pada masa itu. Jadi saya tak bercadang pun. Saya berniat masa saya jumpa Tun tu, saya nak mencadangkan supaya Datuk Sri Mustafa Ali menjadi KP. Itu niat saya pada masa itu. Bila saya jumpa saja Tun, masuk dalam bilik Tun, Tun cakap kat saya, first perkara, first yang keluar dalam mulut Tun, kata, you esok start kerja. Keluar dalam mulut, you besok start kerja. Jadi saya pun, saya tergamam tu, terkedu menyebabkan saya nak cakap pasal Datuk Simus tadi, saya dah jam, tak boleh. Saya tak boleh nak bagi reason, alasan tu. So spontan saya kata, Tun, saya terima jawatan Tun, tapi saya minta maaf Tun, saya kena letak satu syarat. Saya letak satu syarat kepada Tun. Lepas ni you orang boleh confirm dengan Tun. Saya kata, saya minta maaf Tun, saya tak sepatutnya beri syarat pada Tun, Tun Perdana Menteri. Saya orang pencin. Serta satu syarat Tun, saya hanya bersetuju terima jawatan ini untuk tempoh setahun. This is starting point sini. This starting point sini. Saya hanya bersetuju untuk jawatan ini untuk tempoh satu tahun. Dan saya beritahu Tun lagi, saya akan fokus kepada dua isu. Pertama, untuk selesaikan tugas saya yang belum selesai semasa saya menjadi timbalan ketua pusat operasi, iaitu selesaikan kes 1MDB dan kes SRC International. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, saya nak settle masalah dalaman SPM di mana berlaku berpuak-puak, pecah belah dalam SPM. Itu saya nak balik, saya nak settlekan dua perkara ini, tuan-tuan dan puan. Kenapa saya letakkan satu tahun untuk tempoh perkhidmatan saya? Sebab saya yakin saya boleh selesaikan dua isu besar ini, dua isu utama ini dalam tempoh antara 6 bulan hingga setahun.
Okey? Ini 14 bulan lah. Lepas tu anggap 2-3 hari lepas itu, 2-3 hari lepas itu bekas KSN. KSN pada masa tu, KSN pada masa Tan Sri Ali Hamzah, nah, KSN pada masa tu Tan Sri Hamzah, dia call saya. Dia kata, "Tok, saya nak beri kontrak kepada Tok 3 tahun. Kontrak 3 tahun sebagai KPSYM." Saya kata, "No. Saya dengan janji dengan Tuan 1 tahun. Kan? Saya janji dengan Tuan dengan Tuan 1 tahun. Saya tak nak 3 tahun." Tan Sri Ali Hamzah kata, "Tak cantik." Dia guna perkataan tak cantik dibuat kontrak 1 tahun. Tak cantik. Dia kata kontrak 1 tahun. Okey, dia kata win-win solution 2 tahun. Dia kata kita buat kontrak 2 tahun. Okey, saya bersetuju. Tapi saya kata kat Tan Sri, kepada Tan Sri Ali Hamzah, saya setuju 2 tahun untuk tujuan kontrak saja. But not necessary I will go for 2 years. Saya masih berpegang perjanjian saya, promise saya dengan Tun 1 tahun. Okey? Faham tak? Boleh? Clear tak? Clear. And then, selepas 6 bulan, dalam bulan ujung bulan 11 atau awal bulan 12, 6 bulan, dengan kerja keras daripada pegawai, working very hard pegawai saya, pada masa itu, tak cuti tau. Sabtu, Ahad tak cuti, even raya pun tak cuti. At that time, masa tu raya, yang raya, raya puasa tau. And raya haji pun dia tak cuti. Within 6 months, MSCC managed to complete one NDB case dan juga SRC International. Dan juga a few big case yang lain, VVIP case yang lain pun selesai. Dan yang keduanya, isu masalah dalaman pegawai SPM pun settle. They are very united. Kerjasama, bagi sokongan yang kuat dan selesai masalah pecah belah, koloni-koloni. So, dah tak timbul lagi. Okay. And then, maksudnya, saya punya mission saya pada masa itu dah tercapai. Sebab dua isu yang saya katakan tadi, iaitu isu YNDB naturalisasi dan isu masalah dalam management dah selesai. 6 bulan dah selesai. And then, lepas tu, dalam awal bulan 12 saya dengar rumus mengatakan kontrak Datuk Sri Mustafa Ali, KP Immigration tak disambung. Saya dengar rumus. Bila saya dengar rumus ini, saya concern sebab he is MSCC officer. Saya duk fikir, kalau dia tak disambung sebagai capping version, saya nak kena bawa balik dia ke SPM. Saya nak letak dia di mana SPM? Because dia dah JUSA A. JUSA A di SPM adalah Jawatan Timbalan Ketua Pusat Operasi. Saya nak letak dia di situ, Datuk Sri Azam Dara. Takkan saya nak letak dia sebagai pengarah bahagian pengeri? Tak boleh, because dia JUSA A. Kan? So, saya ambil inisiatif pergi jumpa Tan Sri Muhyiddin Yassin di rumah dia. Saya tak ingat tarikh bila saya jumpa Tan Sri Muhyiddin Yassin, tapi saya pergi ke rumah dia, saya seorang pergi jumpa dia. Untuk dapat pengesan betul ke Datuk Sri Mustafa ini tak disambung kontrak dia. Datuk Mustafa dia pencin, tak siap saya bulan 11 tahun ni. Tapi kontrak dia habis pada 31 hari bulan 12 2018. So saya pergi jumpa Tan Sri Muhyiddin. Saya nak tahu, nak dapat pengesan daripada Tan Sri Muhyiddin. Tan Sri Muhyiddin beritahu saya, dia kata, ya, dia tak bercadang. Dia tak bercadang untuk sambung kontrak apa Datuk Mustafa Ali. Saya dah susah hati ni, tuan-tuan. Saya susah hati. Saya nak buat macam mana ni? And then saya balik, saya bincang dengan Tan Sri Abu Kasim, Ketua Pengarah GIACC,
buang perkara ini. Dan saya sampaikan niat saya kepada Tan Sri Abdul Kassim, saya rela undur diri untuk lepas jawatan KP dan serahkan kepada Datuk Sri Mustafa. Okey. Then pendek cerita, saya dengan Tan Sri Abdul Kassim pergi jumpa Tun M. Saya tak ingat tarikh bila, tapi dalam bulan 12 lah, awal ataupun tengah 12, saya tak pasti lah. Saya berjumpa Tan Sri Abdul Kassim, dengan Tun M sama dengan Tan Sri Abdul Kassim. Dia saya beritahulah perkara ni kepada Tun M, saya rela undur diri daripada jawatan KP dan serah pada Datuk Sri Mustafa. Kenapa? Kerana saya dah selesai tugas saya. Kan? Tugas saya tadi, UNDP, SRC dan Masyarakat Daman. Dah selesai. Tun M tak jawab yes or no. Dia tak jawab yes or no. Ya? Tak lama lepas itu, bulan 12 juga, Tan Sri Abdul Kassim beritahu saya, masalah Datuk Sri Mustafa, penempatan Datuk Sri Mustafa Ali selesai. Sebab dia kata kerajaan bersetuju menubuhkan NFCC, National Financial Crime Center. Okay, NFCC. Datuk Sri Mustafa, Tan Sri Abdul Kassim kata dia nak bawa balik Datuk Sri Mustafa untuk jadi bos atau untuk lead NFCC. So saya lega lah sebab dah settle benda ni. Settle. Jadi benda tu settle. And then inilah kemuncak dia, tuan-tuan. Inilah kemuncak dia lepas ni. Saya cerita benda semua ni, tuan-tuan, sebab saya bagaimana perancangan saya nak pergi pada awal lagi setelah tugas ataupun mission saya selesai. Okay. And then saya pada bulan Mac, pada bulan Mac 2019, setelah menyediakan satu surat kepada Tun M, surat itu bertarikh 6/3/2019. Okey. 6/3/2019. Dalam surat itu saya menyatakan pada Tun M bahawa dalam pertemuan saya pada 14 hari bulan Mei 2018, saya quote balik bahawa saya berjanji dengan Tun untuk bertugas selama 1 tahun bagi menyelesaikan kes 1NDP dan SRC Nasional dan juga selesaikan masalah dalaman. Saya beritahu dalam surat itu bahawa tugas saya telah selesai, kes telah selesai, dituduh mahkamah. Dalam masa sama, saya senaraikan satu senarai yang panjang kes-kes VVIP lain yang selesai dan dituduh mahkamah. Panjang. Kalau saya ada surat itu, saya boleh tunjuk pada tuan-tuan, tapi saya tak ada akses pada surat berkenaan. Mungkin boleh minta pejabat dengan apa KP baru ke, ataupun dengan pejabat PM kan, you boleh minta surat itu. Tak, bukan rahsia pun. Saya senaraikan panjang selain pada kes 1NDB, KSC dan lain-lain kes yang saya telah, yang SPN telah selesai. Okey. Kemudian dalam surat juga saya nyatakan bahawa saya bercadang untuk shorten my contract berkuat kuasa 1/5/2019. 1/5/2019. Okey. Dan saya nyatakan juga saya mencadangkan pengganti saya. Saya mencadangkan pengganti saya 2 orang pegawai kanan SPM. Okey. Saya mencadangkan 2 orang pegawai kanan untuk mengganti saya. Saya katakan situ kenapa saya cadangkan orang dalam, kerana mereka telah faham tugas-tugas SPM. Okey. Jadi mudah bagi mereka untuk meneruskan visi dan misi SPM dengan lancar. Itu saya nyatakan di situ.
Okay? And then surat tu saya bawa, saya pergi jumpa dengan Tun. Saya bawa bersama-sama pergi dengan saya adalah Tan Sri Abu Kasim lagi sekali. Okay? Tujuan saya bawa Tan Sri Abu Kasim untuk meyakinkan Tun. Saya bersetuju dengan pemahaman saya. Okay? Dan sekali lagi Tun tak beri jawapan. Yes or no. So tak apalah. Saya tunggulah. Saya tunggulah apa dia punya keputusan. So habis, sehingga habis sampai 1 bulan ni saya tak terima apa keputusan. Okey. Dan saya terus kerja macam biasa dan masih terima gaji. Sehinggalah 4 bulan Jun saya mengadak agung dan saya berjumpa dengan KSN. Hari itu baru saya tahu bahawa sebenarnya dah dilantik pengganti saya sebagai KPS man pada 4 bulan tu. Saya fly daripada Kedah, daripada Ustaz, sebab masa tu saya dah berada di Kedah. Saya dah balik hari Ahad lagi. So saya fly pukul 11 jumpa Agong, lepas jumpa Agong jumpa KSN dan confirm bahawa yang dilantik itu adalah orang luar, bukan orang yang saya cadangkan lah. Okay? So itulah cerita sebenarnya tuan-tuan. Macam mana saya bukan lari saya mengejut ataupun saya shorten saya punya kontrak saya mengejut ataupun saya bukan dibuang ataupun saya meninggal macam saja, tapi perancangan saya dibuat tu dah di peringkat awal lagi. Saya hantar jumpa surat ni, saya tak pasti tahu, saya ingat hari yang samalah pada 6 bulan apa? Tak, saya hari yang sama 6 bulan 3 tu tarikh surat tu saya jumpa tu, tak siap saya hari yang sama. Maksudnya Tun ada masa lebih kurang 2 bulan. Saya bagi masa 2 bulan tu very ample time kepada Tun untuk mencari pengganti saya supaya proses pergantian saya tu berjalan lancar. Kan? Okay. Itu yang berlaku tuan-tuan. So, please tell public. Saya bukan meletak jahatan lah. Bukan saya sengaja buat shorten my contract saya tiba-tiba, tak. Daripada awal. Daripada March lagi perancangan saya. Sebab saya pegang pada janji saya dengan apa? Dengan Tun. Kalau saya tak pegang janji saya dengan Tun, saya KPSMM tau, saya kena pegang integriti. Saya kena uphold integriti saya. I must keep my promise. Kalau saya tak keep my promise, tak uphold my integriti, macam mana saya nak jadi KPSMM? Macam mana saya nak jadi KPSMM? Soal Tun terima tak terima, itu soal lain tau. Tapi soal saya kena balik jumpa Tun sebab janji awal saya tu, yang sound tu. Sebab saya pegang integriti, saya KPSMM. Okay, you faham tak? Soal Tun terima tak terima, lain, itu lain cerita. Tuan Sri, itu lain cerita. But I must go and jumpa dia. Amber. So, saya saya dari dulu sampai sekarang, tuan-tuan, saya mempegang soal integriti ini, saya begitu concern, saya begitu serius pasal hal integriti ini. Saya tak akan komprom. Okay. Lain-lain tuduhan orang yang kata saya dipecat, dia apa semua, saya ni all baseless. Saya tak pernah makan rasuah, tuan-tuan. Saya tak pernah abuse satu sen pun dekat yang saya kata sebelum ni. Dan saya tak pernah cover up anybody. Saya tak pernah tutup file, beri arahan tutup file. Tak pernah seumur hidup saya. Semua kes buka file, saya kata proceed. Ikut rule of law. Ikut rule of law. Do the right thing, do it right. So, siapa saja yang cuba menghalang, yang cuba interfere, jangan layan. Jangan layan. Proceed sampai habis kes. Soal tuduh tak tuduh, itu kuasa peguam negara, pejabat peguam negara. So, tugas SPN ialah siasat sampai selesai. Nobody can interfere MACC punya job. So, finish, hantar pada AG, AG decide. AG charge tak tu. AG decided
cas or not cas bukan urusan SPM. Faham tak? Okay. I think I hope you clear. Clear bagaimana perancangan awal saya, bukan saja sekat, yang surat saya hantar pada 6 hari bulan Mac tu kan. Tapi dah bulan 12 tu pun saya dah berhasrat untuk tinggalkan SPM, untuk serah pada Datuk Seri Masafor. Kerana tugas saya dah selesai. Betul lah kata Tun. Tun kata, Syukri jumpa saya tahun lepas lagi kan? Betul tak? Tun kata, Syukri jumpa saya tahun lepas lagi nak lepas jawatan. Betul lah kata Tun. Tapi kenapa publik nak fitnah-fitnahkan saya, mengatakan benda-benda yang tak betul macam ni? Sebagai tak tahu cerita sebenarnya. Okay. Now that is okay. Now any question? Ya. Yeah. Okey, saya minta maaf, saya tak boleh dedah lah dua orang ni. Tapi saya maklumkan kepada dua orang ni bahawa nama you ni saya forward kepada, saya hantar pada Tun. Dan untuk pengetahuan you orang semua, pasal saya nak shorten my contract ni, bukan perkara yang rasa-rasa di kalangan pegawai-pegawai saya masa tu. Di pejabat saya, pejabat KP tu, saya dah panggil dia orang, saya beritahu semua daripada dia orang. Tak ada rahsia-rahsia. Dan ramai pegawai-pegawai saya tahu pada masa itu yang saya memang nak pergi. Pasal pengganti saya yang Puan Latifah Koya, saya tak tahu. Saya hanya tahu pada 4 hari bulan. Tak pernah sebut. Nah, tak pernah timbul. Okey. Sis, ini? Ya, saya tak minta. Saya tak boleh dah dua orang pegawai itu. Nah, saya tak dah. Okey. Okey, macam ni. Kalau ikut saya prefer saya yang saya cadang dalam surat saya lah pegawai saya, sebab dia dah faham kerja kan. Kan? Dengan tugas-tugas main supaya perkara ni berjalan lancar. Tapi dah ini kuasa Tun. Tun nak lantik orang luar. Kuasa Tun. Saya tak boleh nak petikai pasal tu. Saya tak akan petikai pasal lantikan Puan Latifah Koya. Okey. Kalau siapa-siapa petikai, bagi saya buang masa aja. Tun dah buat keputusan. Okey. So, bagi peluang pada KP baru ni, yang dan support dia supaya dia dapat pimpin SPM the best. Kita perlu support pada dia. Sebab kalau kita melalak membawang pun kan. Buang masa saja. Buang masa aja. Tak very important statement. Bagi support pada dia. Tak ada faedah. So sekarang apa yang kita buat, looking forward, moving forward. Give her support, let apa her do apa? Her work, biar dia buat terbaik. Dan kemungkinan dengan tugas dia sebelum ni sebagai peguam, dia boleh bawa idea-idea korporat dan dikombin sekali dengan apa orang kata inisiatif-inisiatif kerajaan ni. Dan lagi satu, don't worry, jangan bimbang, sebab yang nak buat kerja untuk operasi ni pegawai-pegawai SPM, bukan KP SPM. Saya pun bukan saya buat kerja, saya hanya mobilize pegawai untuk buat kerja. Macam dengan KP baru ni, walaupun dia tak ada experience dalam kerja SPM, tapi pegawai-pegawai dia akan buat kerja. Dan pegawai-pegawai ni memang dah pegawai yang terlatih. So don't worry about that. So benda ni akan berjalan dengan lancar. Soal dia independent, tak independent, ataupun impartial ke, atau neutral tantra, tunggu, tengoklah lepas ni. Bagi peluang pada dia. And I can put trust kepada Puan Latifah, she will do the best for MACC and juga for our country. Okay? Datuk Sri cakap sebelum ni dah dapat selesaikan dua major case itu, one major case itu, one major case itu, SRC.
yang akan datang. Jadi macam mana, apa akan jadi terhadap cases yang pending? Okey. Saya pegang jawatan pada Mei 2018 sampai Mei 2019, tak pernah berlaku sejarah dalam BPR ataupun SPM tangkapan hampir 1,300 orang. Tak pernah berlaku. Nah, dan melibatkan 30 ahli politik VIP. Nah, big fish. 13 pegawai pengurusan tertinggi. 13 orang pegawai pengurusan tinggi tau. 13 orang. Tak pernah berlaku. 30 orang CEO JLC dan private sector. 30 orang. Dan 137 orang, tak silap saya, pegawai-pegawai kumpulan pengurusan profesional. You see, the figure itself menunjukkan bahawa dalam masa setahun itu, kita telah mencipta satu rekod yang besar. Okay. Soal kes-kes lain yang mendatang ni, don't worry, pegawai yang sama akan buat kerja. Pegawai yang sama akan buat kerja dan dia akan laksanakan tugas dengan apa yang dah terlaku sebelum ni, dan insyaAllah benda itu akan berjaya. Alright? Dengan tertangkapnya big fish ni, yang lain ni small fish dah. Saya bagi saya kan, saya dah tak boleh nak beritahu apa lagi orang yang public nak. Saya ingat saya dah buat segala-galanya. Dah habis dah. DPM, habis dah. So, apa lagi public nak daripada saya sebenarnya? Yang kata yang bukan. Apa lagi public nak? So, saya dah buat yang terbaik. Sehinggalah saya keluar. Saya keluar pun dengan niat yang baik sebenarnya. Niat yang baik. Memenuhi janji saya dengan Tun. So, tak ada niat buruk, tak ada apa. Dan saya tak pernah bergaduh pun dengan Tun ke, dengan mana-mana pemimpin politik ke, pasal-pasal kes. Tak pernah saya bergaduh. Tak pernah. Alright. You answered all your questions. You have, you said you have completed the two investigations. Yeah. This completed the investigation of IMDb and also SRC. But do you have really strong and solid evidence to really make somebody behind bar? Okay. Sesuatu siasatan bila dibuat, dah akan diserahkan kepada DBP, Pejabat Pengguna Negara. Pejabat Pengguna Negara bila dia menilai, dia meneliti fakta-fakta yang ada, keterangan yang ada, saksi-saksi daripada documentation, berdasarkan yang ada, berdasar yang ada, dia buat putusan untuk menuduh. Bagi saya, bila suatu putusan dia buat untuk tuduh, maksudnya DBP dah yakin. DBP dah yakin bahawa ada solid evidence keterangan untuk dibawa ke mahkamah. Kalau DBP tak yakin dengan keterangan ada, kenapa dia nak bawa ke mahkamah? So, tugas SPM hanya siasat. So, DPP yang decide. Okay? Datuk Sri, tadi Datuk Sri kata pada 4 Jun, Datuk Sri berjumpa dengan Agung menghadap Agung. 4 Jun, okay. Jadi, apa tujuannya? Adakah dipanggil oleh Tuanku ataupun Datuk Sri sendiri yang mohon untuk menghadap? Tak, saya dipanggil menghadap. Tuanku nak tahu sebenarnya kenapa saya berhenti. Saya jelaskanlah. Itu saja. Mungkin ini courtesy apa orang kata, sebelum saya tinggalkan jawatan, it's a courtesy call kepada Agong. Dia panggil saya menghadap pada dia. So tak ada apa-apa yang special pun, cuma tiap courtesy antara ketua jabatan dengan Agong. It's normal. Depressed stress is normal. Depressed stress is normal for MSC Sabah, terutamanya KP. Semasa saya kerja TKP dulu, my BP very high, 160, 70 sampai 190. And bila saya pencin, you tahu, my BP 120. Atas, bawah 80. I like a young man. I masuk sekarang kerja, jadi KP. I masuk balik, my BP naik 160 balik. So it's normal. Sebagai KP SMM is normal. So stress tu memang tinggi. Okay. How do you feel now? How do you feel now? Really big relief. Saya tak excited macam first time dulu. Because saya dah ada pengalaman yang dulu. So sekarang ni saya biasa aja. Okay. Lepas pelantikan tu, adakah tu nak memberitahu Datuk Seri justifikasi beliau melantik
Tuan tak cakap dengan saya selepas itu, tak ada. Saya hanya dengar melalui media saja, ada kata dia ni seorang yang tegas. Saya rasa this is the first time lah kerajaan baru ni yang tunjuk apa begitu political will. Sebab kalau kita tengok ucapan Tun pun setiap kali berucap dia cakap pasal corruption. This is a political will. Dan menteri-menteri pun banyak pasal corruption. So this good for government actually. So MSCC sokonglah orang ataupun pemimpin yang berusaha untuk mencegah rasuah. So tak ada masalah. Alright. Sekarang ini di bawah pimpinan Datuk Sri, semua kes-kes besar yang diharapkan oleh kerajaan itu memang dah tercapai? Itulah saya sebut tadi. Saya dah tak tahu nak sebut mana satu. Saya rasa dah habis. Saya tak tahu orang mana apa public nak yang mana lagi. So kalau saya senarai panjang tu, terlampau panjang senarai tindakan yang saya telah ambil tu. Tak pernah berlaku. Terlampau panjang senarai kes-kes termasuk kes BBAP. Terlampau panjang. Dah berjaya dibawa mahkamah. Dan kita telah mencapai status conviction rate the highest in our history. Conviction rate. Dalam kita sejarah 91%. Dalam one year you... One year. May to May. Maksudnya, kalau kita cas 100 orang, 90 orang committed. Kalau ikut ni. So, maksudnya sekarang 91 orang committed. 9 orang selepas. Very high. Dan kita sama standard sekarang dengan Singapura. Dengan negara-negara yang macam Hong Kong. Kita dah sampai ke arah itu. So, dia satu membanggakan. The standard of investigation has improved. Yes. Because kita, bila saya buat MSCC yang saya teraji operasi pada 2012, kita buat transformation operasi, kita dah memperkenalkan MTI, Managing Team Based Investigation, IBI, Intelligence Based Investigation. Semua benda-benda ni telah menyebabkan standard quality siasatan memang terbukti, memang amat berkesan. So, lagi satu, pencapaian yang kita dah lalui selama setahun ni, dah diiktiraf pun oleh antarabangsa, oleh badan antarabangsa. First time badan antarabangsa iktiraf MSCC sebagai the most emerging forces oleh GR, Global Investigation Review, based in London. Dia buat program ni, majlis anugerah ni di Washington. So, this first time. So, this anugerah kita dapat bukti bahawa kita telah berjaya pun. Dan sekarang ni, tuan-tuan, I can say, berduyun-duyun delegasi pada luar negara datang nak belajar dengan kita. Setiap bulan ada saja delegasi luar negara datang, agensi-agensi luar negara datang nak belajar dengan kita. Dan kita begitu kerap sekali, MSCC begitu kerap sekali dipanggil oleh badan ambadan antarabangsa untuk menyertai forum dan beritok pada international forum, international seminar. So menunjukkan this a recognition kepada MSCC and Malaysia. Yes. So nak apa lagi? So please, saya merayu pada public, let me leave MSCC dengan keadaan aman. Saya tak nak lagi fitnah-fitnah yang tak baik ni. Let me saya bersama keluarga nak aman. Sebab saya dah buat sedaya terbaik mungkin kepada MSCC dan kepada negara. So segala tuduhan tu semuanya baseless. Saya tak pernah buat benda-benda macam tu. Okay, let okay. Guilty. Found guilty. Yes, found guilty. Conviction rate. Found guilty. One year. So, most important appeal is for you to let the public to give you. Please, let me rest dengan aman.
So saya tak ada lagi benda buat benda ni. Saya pergi buat benda dengan perancangan cukup awal dengan memenuhi janji saya dengan Tun. Kenapa? Karena saya pegang pada integriti. Itu saja. Saya. Ya, TV 3. Dalam tempoh setahun SPRM sendiri, J2J, immigration. Okey. Sebenarnya okey, ni. Kita sebenarnya saya tak boleh jawab tu sebab kita ada buat kajian dari segi public ranking perception, public service. Ranking ni TV3 ke atau mana, you boleh pergi tanya dengan KP baru sekarang ni. Ada dia punya kajian yang dibuat setiap tahun ke atas agensi-agensi penguatkuasa. Dia ada skor dia. So saya tak ingat skor tu, saya tak boleh tahu. Dan sekarang pun saya tak boleh nak read sebenarnya tu. This not my custody lagi. So you boleh tanya. Saya tak boleh beri jawapan sekarang. Macam menurutkan kedudukan dia meningkatkan, menaikkan, you boleh tanya SPRM. Benda tu ada data-data dia lengkap. Ha? Okey. Okey. Datuk Sri, saya satu soalan ya. Mungkin Datuk Sri ada advice untuk Puan Latifah Khoya sebab dia bukan orang dalam SPRM, so mungkin budaya tu dia mungkin akan keras sikit ke atau cuma tegas ke. Okey. Saya nasihatkan Puan Latifah Khoya ni dia kena bekerjasama sepenuhnya dengan pegawai-pegawai experience yang dia ada. Dan dia kena, pegawai-pegawai ini kena bantu dia, kena guide dia, sebab dia dia KP baru kan, kena guide dia. Dan bagi saya ada beberapa perkara yang perlu dibuat untuk menjadi seorang KP yang bagus, yang baik. Yang pertama, do the right thing. Ini kena ingat, do the right thing. Do the right thing saja tak cukup. Dia mesti follow dengan do it right. Satu, buat kerja yang betul. Yang kedua, dengan cara kerja yang betul. Okey. Dan lagi satu, do the right thing and do it right. Dan yang kedua yang paling penting, independent. Independent. Neutral and impartial. Maksudnya jangan menyebelah mana-mana pihak. This is very important. Dan akhir sekali, tuan-tuan, without fear and favor. Jangan takut ditekan, jangan takut pressure, jangan malah jangan takut dibuang sekalipun, tapi jangan tunduk kepada pressure. Kena ada ciri-ciri ini. And then saya percaya she will be a good leader. She will be a good leader. So thank you very much. There's a two mission, right? The last mission Podium Berjaya menyatu padu. Menyatu padu kan tidak berkuat-kuat. Tapi sekarang now you got a new KP outsiders. So how about your morale now? Staff morale and also saya tak boleh nak bercakap sesuatu yang saya tak tahu dia kan di hadapan kan. So saya doa ajalah supaya benda ni tak berlaku. Please tak berlaku. Letih sebenarnya untuk nak menyatukan sesuatu yang sudah-sudahlah sangat. Sudah-sudahlah yang dulu. So yang depan ni bekerjasamalah. Because kita bekerja bukan sahaja untuk PSM, pegawai PSM, tapi untuk negara. Ini bukan untuk negara, untuk rakyat. So forget about yang personal-personal tu, forget. Looking forward, moving forward. Very last question. Saya nak clarify balik, quick clarify. Apa ni, Datuk Sri kata tadi tak dimaklumkan oleh Tun ni pasal penawa pemerintahan kontrak apa semua tu diterima atau tak kan? Jadinya maksudnya sekarang ni dengan pelantikan KP baru ni, adakah maksudnya Datuk Sri menerima pemerintahan? Itu satu tunggu pun. Itu yang saya tunggu-tunggu selama ni. Kan sebab saya minta benda awal lagi. So bila dia bagi itu, makanya. Dan saya pun dah terima surat pun daripada KSN. Surat pemendekan mana kajian bersetuju
dengan permohonan saya untuk memindahkan jawatan. Saya tidak terima surat pun pada 4 bulan tu. Sebenarnya, situlah surat yang saya tunggu selama ni. So, saya dah terima benda tu. Okey lah, I'm very happy lah. So, cita-cita saya tercapai lah. Okay? Alright. Okay, thank you very much. Selamat raya. So, I hope you write benda yang saya cakap tu. Make it clearly. Make it clear kepada public. Kalau you buat in sequence lagi bagus. Supaya public faham. Saya puasa. Saya puasa. Boleh. Yo, I bukan public figure lagi yang megang apa. Second time beri. Terima kasih. Okay. Tapi bagus. Walaupun second time saga. Saga dua kali. Saya tak sampai umur 60 lagi. Ah, belum 60 lagi. Still sebenarnya jam. Saya bulan 10 59. Oh, bulan 10. Bulan 15. Okay, thank you. Thank you, thank you. Terus. Last post. Last post terus. Ni. That means that it is a better money minded. Saya jatuh, yes.